Okay, baiklah, um, selamat petang di Malaysia dan selamat pagi di Malaysia. Uh, maaf, pada uh, mula sekali saya minta maaf sebab um, ni saya nak buat ni pada waktu yang sepatutnya, hari Sabtu minggu lepas. Tapi atas sebab masalah teknikal yang saya memang tak boleh elak um, uh, dan ada komitmen yang saya tak boleh batalkan. Jadi saya akan buat siaran ini uh, Saya, saya um, Duduknya saya pada Pagi ini adalah untuk menyampaikan Rakaman kuliah Untuk Montesquieu skew uh, Dan saya akan cuba um, Pergi straight to the point InsyaAllah okay. Jadi cerita pasal Montesquieu ni um, Dia merupakan Um, ciri pentadbiran yang dicuba diperkenalkan oleh Montesquieu ini ialah salah satu asas penting kepada banyak kalau tidak banyak pun uh, kesem kalau, kalau tak banyak kesemua uh, sistem pemerintahan yang ada pada hari ini yang mana sistem pemerintahan pada hari ini ialah lebih kepada demokrasi adalah pada namanya demokrasi okey jadi uh, benda paling penting yang kita akan cuba dapat daripada Montesquieu ini ialah dia perkenalkan sistem uh, apa sistem uh, separation of powers dia bahagikan kuasa tu kepada tiga sistem yang penting uh, sistem kehakiman sistem eksekutif dan sistem uh, perundangan uh, legislation perangka undang-undang tu sendiri dan um, Montesquieu sebelum pergi kepada itu pun dan tiga-tiga uh, badan saya cakap tadi pun ialah sistem yang diperkenalkan dalam bidang demokrasi. Itu sistem pemerintahan dalam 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 demokrasi itu sendiri dia ada tiga cabang yang Montesquieu cadangkan. Dan Montesquieu tidak mengahadkan kepada mana-mana pemerintahan, sistem pemerintahan. Dia tak Walaupun secara ah uh, Campbelliannya dia lebih uh, menghuraikan banyak lebar tentang sistem demokrasi tapi dia tidak secara literalnya uh, mencadangkan mana-mana pemerintahan secara hakiki uh, yang mana yang yang dia dia rasa pemerintahan yang baik. Yang ini satu benda penting yang dias yang membezakan dia daripada uh, ahli filosof sains politik seperti Aristotle um, dan ramai orang lagi selepasnya di mana mereka cuba memperkenalkan satu saja sistem pemerintahan yang di mana mereka rasa paling layak dan paling suka walau bagaimanapun Matiski tidak menghadkan atau tidak mencadangkan sistem yang paling ideal sebaliknya dia mencadangkan dia cuba membuat refleksi macam mana sistem tersebut Sistem pemerintahan tersebut boleh wujud di kawasan tersebut. Macam mana uh, demografi orang itu uh, kawasan uh, penduduk di kawasan itu boleh mewujudkan sistem pemerintahan di kawasan tersebut. Yang ni kira orang kata naturalist at the memang saya rasa dia cuba nak cuba menghuraikan fenomena uh, penubuhan sat, atau kewujudan satu sistem pemerintahan tu berdasarkan ciri-ciri di -ciri sekelilingnya. Dan saya rasa benda ini sangat penting dalam mana-mana uh, dalam alisis pada zaman uh, selepas abad ke, selepas abad ke-17. Jadi um, oleh itu saya bagi gua ada sedikit pengenalan. Uh, Montesquieu pada mulanya uh, dia dilahirkan pada tahun 1689 di Bordeaux Uh, then, um, dan um, dalam mana-mana um, ahli filosof saya, saya baca rata-ratanya mereka dibesarkan dalam uh, dalam keluarga yang serba um, yang serba baik, yang serba mewah dan um, keluarga yang berada okay. dia kemudian ni menjadi um, orang kata barren eh? um, Berin untuk uh, satu bat, satu kuasa 6 Ya Allah, dekat Bordeaux. Saya tak nak saya tak, saya tak, saya tak, nak sebut nama tu sebab memang saya memang garanti salah. Okey. Jadi um, waktu tu uh, Perancis masih lagi mengamalkan sistem masih ada ada lagi kesan sistem feudalism itu. Um, yang di mana kemudiannya dia menjadi um, dia bergiat secara langsung dalam Academy of Bodo yang mana itu bukan satu academy science dan yang menarik di sini Montesquieu juga seorang uh, yang bergiat aktif dalam bidang uh, bidang sains dia cuba uh, terlibat secara langsung dalam uh, perkembangan penemuan-penemuan terbaru dalam bidang sains dan mana penemuan-penemuan uh, hasil daripada uh, dia mengikuti perkembangan ini dia ada membuka teori yang tersendiri tentang penubuhan sistem kerajaan. Okey. Uh, dia kemudiannya uh, dia pada masa yang sama uh, semasa dia aktif dalam um, Academy of Bordeaux ni, satu Academy Sains dia juga pernah menjadi President of the Bordeaux Parliament um, bila kita cakap tentang Parlimen, dia bukan setakat Parlimen yang kita tahu hari ini. Dia bukannya Parlimen yang kerja dia gubal undang-undang uh, dikatakan parlimen bodoh pada waktu itu, itu pun uh, dia uh, dia dia lah tempat di mana uh, perbicaraan uh, perbicaraan dijalankan perbicaraan mahkamah dijalankan uh, dia dia juga terlibat secara langsung dalam uh, mengawal selia penjara-penjara dan juga uh, tempat tu juga satu kawasan uh, dia juga uh, minta maaf uh, Montesquieu juga terlibat secara langsung dalam um menjatuhkan hukuman itu sendiri dia sebab uh, dia kira ada legal background juga jadi dia ada background sebagai seorang uh, ahli seorang baron dia pengalaman dalam uh, dia dia cukup berilmu dalam bidang sains dan dia juga ada pengalaman dalam bidang undang-undang uh, sebab dia pun dia dilatih dalam bidang undang-undang dia do legal studies and um, dia apa, habis belajar di University Bordeaux. Okay. Dan uh, untuk Montesquieu dia ada dua karya utama yang saya rasa beli, kita boleh beri sedikit perhatian uh, sebab ini pun uh, pengenalan kepada Montesquieu. Uh, yang pertama Persian Letters, yang kedua Spirit of the Laws um, pembahagian kuasa yang saya katakan sebentar tadi ada dalam spirit of the loss. Itu merupakan satu um, kata um, idea paling besar dalam spirit of the loss ialah sistem pembahagian kuasa itu sendiri. Okay. Uh, jadi dalam um, dalam penulisan dia dia macam saya cakap tadi, dia banyak mengambil pemahat, dia banyak mengambil pema, uh, pemerhatian daripada kawasan daripada kawasan sekelilingnya. Jadi dia pun um, setelah dia habis uh, tulis Persian letters tu sendiri, dia banyak beja, dia banyak mengembara dan salah satu kawasan pengembaraan dia ialah di uh, England di mana waktu tu uh, kalau tak silap sejarah saya, waktu tu perkembang um, sistem politik di England pun sudah cukup berkembang dah. Uh, kalau tak silap saya pun, um, parlimen, sistem parlimen yang kita tahu pada hari ini, definition pada hari ini, sudah pun ada di kawas di England pada abad ke-16. Tak silap saya. Sebab, um, tak silap saya. Itu pun saya masih saya jalan kat sana. Saya tahu. Okay. Uh, jadi, setelah dia, dia mengambil banyak kematian, dia pun dalam uh, peman apa eyesight dia pun tak cukup kuat dah jadi dia balik ke tempat asal dia untuk mula menulis Spirit of the Lost dan um, pada waktu pada waktu dia menulis Spirit of the Lost juga dia juga menulis, uh, menulis satu karya kecil tentang Causes of Greatness of Romance and of their Decline. uh, um, sebab apa penulisan ni penting Ialah saya rasa Dia cuba mengelakkan uh, Dia cuba Memberi tumpuan lain Daripada uh, sistem pemerintahan Diroh. Sebab kita tahu sistem pemerintahan Diroh adalah satu satu sistem je Di Republik. Dan di mana Republik ni pun Banyak juga dicemari dengan unsur-unsur Corruption. Banyak juga Dicemari dengan unsur-unsur Haa uh, that tyranny. Jadi dia rasa uh, dan sudah banyak sangat perkembangan apa Sudah banyak sangat kelainan yang berlaku di kawasan Eropah pada waktu itu di mana dia rasa terpanggil untuk menulis ataupun memberi pandangan objektif tentang perlunya dimensi baru dalam melihat ataupun menganalisa sistem perkembangan uh, perkembangan sistem politik itu sendiri di kawasan uh, kawasan Eropah. Jadi uh, bila dia menulis Spirit of the Lost tu um, Mungkin pada waktu tu, buku tu dilihat sebagai satu kontroversi Dan ya, saya rasa itu memang sebenarnya kontroversi Bila uh, pihak Catholic Church di Rome mengesahkan uh, Meletakkan buku tu sebagai buku buku terlarang uh, Untuk satu jangka masa Untuk satu jangka masa jadi bila kita cerita pasal buku ni forbidden, mungkin buku tu pun sebagai nampak buku tu sebagai buku yang boleh mengancam kuasa um, kuasa yang kebanyakan waktu tu berpaksi di Rome. Uh, pengaruh Rome, uh, Rome sebagai satu kuasa paksi masih kuat lagi pada waktu tu. Walaupun um, uh, dalam waktu tu ada lagi telaga dengan Protestan semua macam, macam masih lagi ada unsur pengaruh perbezaan mendapat tu sendiri Okay uh, Dan mungkin kita akan terpanggil tak, Sebab apa dia uh, mengharamkan buku tu Jadi nak cerita sikit pasal uh, apa Montesquieu ni Bukan seperti Grotius yang di mana dia tulis dalam pelarian Dan uh, ada um, salah satu karya utama Grotius tu tidak begitu popular semasa dia hidup sebab dia tulis dalam pelarian dia tak ada tak dia macam tak cukup dia tak dia tak grand publicity dia tak cukup grand walaupun um, macam nak cakap eh atau buku dia pun memang sememang tak cukup kontroversi saya rasa buku dia pun kontroversi juga bila dia cerita pasal uh, apa bila dia cerita pasal Allah oh, Uh, pasal unsur natural law tu sendiri tapi tak apa kita tak pergi betul. um, Montesquieu bukan satu penulis terkenal dia pada buku pertama ni Virgin Letters tu dia memang um, mendapat sambutan hangat. buku tu mendapat sambutan hangat dan sebab apa Virgin Letters ni saya rasa satu pendapat um, apa tu, foundation yang penting ialah dia boleh gaya penulisan dia yang sangat uh, berjenaka akan tetapi masih uh, apa pendapat dia macam permatanya ni sangat tajam dan dia dan Jaya Pertilesai Meljenaka telah menarik minat ramai orang tentang kebolehan uh, Montesquieu untuk menulis dan di mana uh, publicity ini kemudian ni digunakan oleh Montesquieu untuk kelebihan dia uh, dalam Uh, mencadangkan pembahagian kuasa itu sendiri. Okey, jadi kita tengok sikit pasal Persian letters ni yang yang saya cakap tadi sebagai a uh, tonad apa uh, dia punya a uh, gaya yang agak berjaraka. Jadi cerita Persian letters ni ialah uh, dia punya um, apa kata format dia ialah di ialah pertukaran pertukaran surat antara dua kawan Uh, antara dua orang pengembara ahli far, ahli Farsi orang daripada Parsi ni uh, nama dia Uzbek dan Riza. Jadi uh, Uzbek Riza pergi tempat lain, Riza pergi tempat lain. Dia jumpa dulu kat Parsi uh, dan pergi semogi uh, tujuan apa jalan masing-masing. Dan mana mereka tukar-tukar surat. Cerita pengalaman ni, cerita pengalaman tu, cerita pengalaman ni, cerita pengalaman tu. Jadi bila kita cerita pasal dan uh, di mana uh, Uzbek dan Riza ni dia dia cerita dia ceritalah pengalaman dia jalan kat Eropah dan perjalanan ini ataupun uh, tempoh pertukaran surat ni lah selama 10 tahun um, dan dalam, dalam surat tu dia menceritakan uh, dia, apa kata uh, dia menghuraikan tentang um, watak-watak di sekelilingnya ataupun huraian tentang suasana tempat ia berjalan tu um, dan di sini terdapat humor ni yang saya rasa kemudian yang mungkin menarik pihak gereja untuk menghalangkan buku Spirit of the Lost jadi salah satu pemerintah yang saya rasa agak menarik ialah uh, di mana Uzbek atau Riza dia dia memahati bahawa Pope ni sebagai dan Tone dia mengingat dia rasakan Pop ni sebagai satu ahli silap mata, ahli magician yang boleh membuatkan uh, raja tu percaya tiga tu sebagai satu dan uh, boleh buat orang percaya bahawa orang yang minum benda yang benda yang asalnya bukan asalnya ialah satu wine dikira sebagai bukan wine okey yang yang saya yang saya faham tiga sebagai satu tu ialah konsep trinity uh, agama Kristeniti itu macam kita cakap kan oh kita believe in uh, secara apa secara uh, secara generalnya kita ingat kan Christian ni sebagai satu sebagai monotistik satu, satu Tuhan akan tetapi uh, bila mereka pun tak faham konsep Trinity dan Christianity ini sendiri dia ingat oh, Christian ini sebagai satu Tuhan tapi um, mereka orang daripada Parsi ni yang tak tahu apa-apa pasal Christian dia orang pilih eh, macam eh macam mana kau cakap kau ni ada ni ni satu Tuhan je tapi sebenarnya ada tiga benda tu jadi dia jadi dia ingatkan oh Pope ni boleh berjaya memperdayakan orang untuk ingat tiga benda tu tiga elemen dalam trinity tu boleh diingatkan sebagai satu. Uh, itulah cerita dia. Um, jadi uh, mereka tak mereka dalam dalam Persian letters tu mereka tak cuba nak begitu memahami benda tu tapi dia dicayakan dicuba untuk huraikan benda tu macam oh sebab benda sini. Oh dia jadi sini. Oh benda tu tiga jadi satu macam jadi macam Um, jadi um, kemudiannya dia um, mereka pun begitu tertarik dengan uh, pemerhatian sebagai orang begitu um, terikut-ikut ataupun begitu gila-gila kan uh, apa nilai nilai estetika macam hedonism ni sangat tinggi sampai mereka boleh jadi gila macam contohnya uh, bergaya macam mereka begitu macam gaya konsep pemakaian tu gaya pemakaian tu sangat penting apa? konsep pemakaian tu sangat penting jadi mereka boleh jadi gila pakai address ni lah account ni lah tu dah semua dan, uh, dan ni satu yang pendek lah jadi saya kena quote exactly Scholar nearly freezes to death because lighting fire will interfere at attempt to measure temperature exactly jadi waktu tu pun uh, mereka pun tak faham sebab apa Sains nak buat benda tu uh, Sebab apa ahli saintis nak buat benda tu uh, Cuba Mengukur uh, cu Apa? Uh, Dajah apa Dajah suhu tu sendiri sampai Sampai Boleh jadi Mati kesejukan macam benda macam tu kan uh, Mereka tak cuba, mereka tak begitu faham benda tu tapi mereka tulis dan cuba merungkaikan kamera itu sama mereka. Okey. Ah, uh, secara pokok pangkat merujuk pada sistem politik uh, sistem pemerintahan politik tu sendiri, Virgin Letters mendapat bahawa the best government is that which attains purpose with least trouble and controls men in manners, uh, manner but adapted to their inclination and desires. So maksudnya dekat sini, um, macam saya cakap tadi, Uh, sistem pemerintahan yang cuba dicadangkan oleh Montesquieu macam saya cakap tadi dia tidak cuba awak uh, kata uh, berpihak ke mana mana sebab dia rasa lain lain uh, lain sekitarnya akan menyebabkan lain uh, sistem pemerintahan itu sendiri dan um, dan kita akan, uh, kita akan cuba cerita pula bagaimana pemerhatian yang begitu ni kemudian dia uh, mendapat lebih banyak uh, tumpuan apabila dia mula menulis Spirit of the Lost maknanya benda tu sangat serius. Okay. Uh, di mana cadangan dia pada mula ni dia cakap uh, Spirit of the Lost ni ialah satu percubaan untuk menghuraikan uh, human loss dan social institution macam Uh, macam mana dia terbentuk Apa tu Human undang-undang uh, yang dihasilkan oleh manusia tu sendiri Macam Apa ciri-ciri dia Apa ciri-ciri institusi sosial tu sendiri Jadi nak cuba bagi uh, Nak bagi satu, satu gambaran Bahawa Bagaimana kita patut tengok Human laws Macam mana kita tengok Undang-undang yang dia boleh Yang kita sendiri buat Macam mana kita patut uh, Apa kita patut tengok macam mana satu institusi sosial tu terbentuk. Jadi a uh, ikut description dia, dia kata uh, human laws ni bu, dia undang-undang ni dia terbentuk oleh satu diversity di mana uh, diversity tu terwujud daripada uh, passion kebanyakan orang macam contohnya saya minat untuk macam um, kata, saya minat untuk buat uh, menggalakkan orang datang dagang dekat kawasan ni. Rasa ada orang cakap okey saya nak uh, tempat kita ni kita nak uh, kita nak kita tak nak satu orang je perintah sampai mati. Kita nak tukar-tukar orang. Uh, kita tak nak orang ni uh, kita nak orang ni tak boleh perintah lama-lama. Paling kuat dua uh, dua penggal je. Kita nak orang ni, uh, kita nak apa, kita nak buat sistem cukai ke kita nak buat sistem cukai. Jadi kebanyakan desire desire ni kehendak, uh, kehendak, kehendak oleh pelbagai orang dalam lapisan masyarakat tu menghasilkan satu undang-undang. Jadi um, bila um, bila kita cakap pasal Diversity pendapat tentang macam mana satu undang-undang terbentuk Ataupun macam mana uh, Di mana majmukan pelbagai kehendak ini akhirnya merasakan satu undang-undang Dia melahirkan satu uh, Jangkaan atau satu uh, Tanggapan bahawa Bila undang-undang yang -undang sudah uh, terbentuk Orang yang Orang-orang yang menghubungkan pelbagai cadangan ni tadi akan kemudian mengikut benda tu. Walaupun benda tu bukannya dia asalnya yang cadangkan, orang lain yang cadangkan, tapi sebaik saja dia bersetuju dengan cadangan tu, dia, dia, di, aa, bagi dia adalah mustahak untuk dia mela, ber, untuk dia bersetuju dengan undang-undang tersebut sebab dia tak aa, sebab dia tak cakap dia bangkang. Aa, jadi, itu kira konsep undang-undang tu sendiri. Jadi, aa, bagi Montesquieu, dia merupakan seorang yang tak suka meminda uh, undang-undang. Lebih-lebih lagi dengan sewenang-wenangnya sebab uh, sebab dia rasa penub, uh, penggubulan satu undang-undang tu sendiri meng, bagi sangatlah rumit dan sangatlah teliti Wal, uh, walaupun tidak boleh teliti pada pendapat dia. Tapi dia, ras, dia merasakan bahawa um, adalah tidak wajar untuk um, meminda undang-undang sedia ada tanpa pemerintahan sangat teliti. Malahan, dia pun mendapat bahawa um, walaupun undang-undang yang adil adalah penting, tapi dia merasakan bahawa legal reforms is a dangerous task to, to be attempted only in fear and trembling. Maksudnya, baginya uh, pem, pemindahan undang-undang tu hanya sepatutnya dilakukan apabila ianya sangat mustahak dan dia menjadi sangatlah karantor produktif sampai akan boleh jadi perang ke apa ke sekiranya benda tu tidak dipindah. Jadi, uh, fear tu saya rasa fear of. War wow, ke apa ke banyak, banyak benda boleh jadi Okay Jadi bila kita cerita pasal uh, Pasal human loss in social institution ni Baginya uh, Dia cakap Key of understanding different loss Is to recognize that they should Be adapted to a variety of different factors Okay Macam saya dah cakap tadi um, Dan antara faktor-faktor ni Ialah demografik Um prinsip kerajaan itu sendiri uh, ini yang nama dia peke, uh, pekerjaan-pekerjaan utama oleh orang-orang di situ iklim, agama dan uh, perdagangan, etika ataupun uh, orang kata uh, adab masyarakat itu sendiri okay. dan dia secara uh, dia secara amnya dia berpendapat bahawa undang-undang ini sepatutnya, um, patutnya men, uh, patutnya pergi ke arah yang jadi lagi humane, hmm. jadi lagi orang kata lebih mampu uh, orang kata tak uh, penget, uh, nasihat ataupun secara yang tidak begitu mengamalkan kekerasan. Okay. Uh, jadi bila saya cerita pasal Montesquieu ni, dia yang yang dia tidak begitu a uh, dia tak begitu menyebelahi idea bahawa uh, ada satu kerajaan yang paling yang ada satu kerajaan ideal, dia membahagikan analisa dia kepada uh, empat jenis kerajaan. Yang pertama ialah uh, kerajaan secara demokratik, kedua kerajaan secara aristokrasi, yang ketiga kerajaan secara monarki, yang keempat kerajaan uh, kerajaan monarki, yang ketiga kerajaan monarki, yang keempat kerajaan yang tirani. Okey. Pentingnya di sini dalam sistem kerajaan ini ialah dia tidak cuba membahagikan sama ada sistem ini ialah sistem yang uh, adil atau sistem yang uh, kata the virtual Uh, the one is virtuous, that more virtuous than the other compared to Aristotle. Macam, macam uh, untuk Montesquieu dia tak menganggap monarki ni sebagai kerajaan yang adil atau kerajaan yang virtuous. Despotism ni sebagai kerajaan yang bukan virtuous. Uh, dia dia tak dianggap macam tu malahan di pendapat despotism tu boleh terwujud daripada mana-mana ketiga kerajaan yang saya sebutkan tadi kerajaan demokrasi, kerajaan aristokrasi, kerajaan monarki jika silap cara pemerintahannya itu atau cara pemerintahan tersebut dijalankan ia ketiga sistem tu boleh menjurus ke arah pemerintahan dia, secara tirani. Okey. Dan setiap kerajaan um, Keempat-empat kerajaan ini mempunyai satu prinsip kerajaan. Uh, macam mana kerajaan itu sepatutnya uh, berfungsi. Atau kita kata modus operandi. Atau the bigger picture of things. How they work. Okay. Dan prinsip ini sememangnya boleh musnah sekir, uh, sekiranya uh, prinsip tersebut tidak dipegang uh, oleh orang-orang yang memerintah dalam kerajaan itu. Okay. Kita pergi kepada demokrasi. Demokrasi yang paling penting dalam um, Pertanyaannya ialah prinsip Political virtue Jadi maksudnya political virtue kat sini um, Mana mereka mementingkan uh, Mereka sayang akan undang-undang dan mereka Tersebut Di mana mereka cuba sedaya upaya untuk uh, Uphold undang-undang tu Dan mereka sayang akan negara itu lebih daripada mereka sendiri Love and loss and of our country jadi benda paling penting kat sini ialah dalam bidang demokrasi ni ialah pada pendapat Montesquieu ialah fundamental uh, ialah loss of on suffrage and voting. Okey. Bagi saya bila cakap uh, bila loss on suffrage and voting ni saya nampak kat sini adalah penting untuk demokrasi untuk meng, uh, ada undang-undang yang sangat jelas tentang uh, undang-undang untuk menggalakkan orang ber, uh, untuk melibatkan diri dalam politik dan undang-undang yang membolehkan mereka menjadi ahli politik tu sendiri atau menjadi um, ahli menjadi uh, terlibat dalam pemerintahan tu sendiri. Okey. So, maksud ni kat sini um patut ada satu sistem jelas di mana oh uh, kalau apa jawatan ni patutnya vote, jawatan ni patut ni tak payah vote Jawatan patut ni patutnya uh, Apa tu, kita patut orang semua undi Jawatan ni tak tak payah pun tak apa Macam uh, Dan kemudian ni, tapi mereka patutnya ada satu undang-undang yang jelas Untuk bagi tahu, oh uh, Orang umur sekian-sekian boleh, uh, boleh libatkan diri Uh, apakah kelayakan apa tak ada tak ada apakah kelayakan apa yang tidak boleh uh, apa yang, yang sepatutnya dimiliki oleh setiap calon yang ingin bertanding um, apa yang tidak sepatutnya dimiliki oleh calon-calon tersebut macam mereka tak sepatutnya muflis ke apa ke jadi benda tu patutnya jelas dan teliti okey dan uh, pada pendapat Montesquieu political virtue ni ialah satu benda yang bukannya uh, semula jadi dan ialah satu benda yang sepatutnya uh, dilatih dan dipupuk melalui pendidikan sebabnya um, dia mengehadkan orang dia ah uh, menilapkan orang daripada mencapai kehendak masing-masing ialah untuk jadi kaya, ialah untuk jadi berkuasa sampai sampai hujung hayat. Um, jadi adalah penting untuk menumpuk nilai-nilai patriotisme nilai-nilai pentingkan negara, dapat cintakan negara, berkhidmat apa sahaja untuk negara. Um, dan di mana kat sini juga, demokrasi, Montesquieu menekankan pentingnya uh, redistribution of uh, property. Maksudnya kat sini, untuk demokrasi ini uh, berfungsi dengan sebaiknya, sepatutnya ada satu sistem di mana orang tak begitu kaya oh, no, tak macam um, salah salah cakap uh, di mana uh, jurang antara orang kaya dengan orang miskin ni sepatutnya tak begitu besar dan dia tak begitu bersetuju dengan uh, idea bahawa orang sepatutnya be as equal as possible dia dia tak pergi kepada equality tapi dia tak suka dia tak setuju pada perfect equality Tapi dia Tak juga setuju dengan adanya uh, jurang pendapatan yang sangat tinggi Sebabnya Bila Bila ada inequality yang sangat tinggi Orang-orang uh, yang miskin ni Berpendapat mereka Tak uh, Mereka tak Mereka Not belong in the community tu Sebab dia rasa Oh aku put much effort pun uh, too much effort untuk aku dan kemudiannya aku tak rasa aku um, aku ahli daripada komuniti ni sebab mereka tak begitu tengok dekat masalah saya kan jadi um, dan spirit of extreme quality ni bila semua equal semua rasa macam um, uh, uh, mereka nak jadi equal in every respect ni yang nak dikata, dia nak kata sini apabila mereka equal dari segi uh, income mereka nak juga equal dari segi uh, kebolehan untuk memimpin ataupun kebolehan untuk, mendap uh, untuk mendapatkan uh, pendapat mereka diketengahkan dalam sistem politik di sini. Kalau kata kalau uh, itu macam itu lagi merujuk pada sistem demokrasi secara uh, ter Aku kata, direct yang diamalkan oleh sistem uh, Yunani purba di mana Moteiski tidak begitu setuju dengan idea tersebut. Uh, jadi saya rasa um, benda ni bila kita pasal cerita pasal political virtue ni saya rasa benda tu satu benda yang saya rasa saya saya rasa setuju um dan ...benda ni, demokrasi ni yang kata, is the, benda yang memang takkan, uh, it's not perfect by any means, sebab dia mendapatkan pendapat semua orang, semua orang kena, uh, orang yang memerintah bukannya mungkin orang yang terbaik untuk memimpin kita, tapi benda tu yang boleh put us together. Macam itulah lah, demokrasi tu. Saya rasa tu satu benda yang saya um, rasa setuju dengan pendapat ni. Uh, tiga lagi kerajaan, aristokrasi di mana prinsip utama ialah uh, kesederhanaan. Di mana aristokrasi ni, uh, aristokrat tu sendiri lah satu golongan bangsawan. Dan benda paling penting bila cerita pasal bangsawan ni ialah mereka tidak sepatutnya bertelagah sesama sendiri untuk mendapatkan uh, mendapatkan kuasa sesama mereka. Tidak sepatutnya ada uh, pertelagahan kuasa sesama mereka dan salah satu cara untuk mengelakkan pertelagahan kuasa ni ialah untuk uh, kata memastikan equality among the no, uh, golongan aristokrat tu sendiri. Jadi uh, dia juga uh, sistem aristokrasi ni sepatutnya sepatutnya mempunyai undang-undang untuk menghalang orang-orang bangsawan ni daripada uh, Kata, orang kata mengeksploitasi orang-orang uh, orang-orang bawah Macam mereka tidak sepatutnya mempunyai kuasa untuk cukai a uh, mengenalkan mengenalkan apa? Uh, memperkenalkan dasar cukai sebab Montesquieu risau akan pengenalan sistem cukai ni boleh uh, tidak sampai matlamatnya untuk uh, untuk redistribute to Uh, orang yang lebih mampu Sebab mereka tidak uh, Dilatih Untuk sayangkan uh, Untuk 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 love the country Itu, itu sebab uh, Montesquieu begitu menekankan Aspek pendidikan tadi Sebab rata-rata golongan uh, Bangsawan ni tidak rasa natural Untuk sayangkan negara mereka Dan mereka sayang sama-sama sendiri Oleh itu dia rasa Adalah tidak wajar untuk orang-orang orang-orang uh, yang um, banggulang kan, untuk mengenalkan sistem cukai sebab mereka akan mengambil untuk their own uh, riches okay. monarki ni pula ialah sistem raja dan mereka mati uh, Montesquieu rasakan bahawa monarki ni susahnya dengan ada ni sistem monarki ni ialah apabila aa uh, raja tu rasakan dia nak lagi banyak kuasa daripada yang sepatutnya. Macam contohnya, uh, sebaik saja raja, satu raja itu cuba uh, menghapuskan ataupun uh, menghapuskan unit-unit si di bawahnya ataupun nak cuba kata, uh, tutup unit-unit di bawahnya dia mewujudkan satu kuasa, uh, satu implikasi bahawa sistem raja tersebut cuba mengambil lagi banyak kuasa daripada sepatutnya dicadangkan dalam uh, sistem tersebut. Macam contohnya, kalau raja tersebut, mungkin uh, fungsi raja itu, kuasa raja itu ialah hanya untuk uh, orang kata, um, orang tak akhir untuk, uh, untuk um, memberi pendapat secara mutlak tentang kawas, uh, satu perbicaraan tersebut dan dia hanya sebab macam kata bila orang merayu merayu dengan keputusan tu dia tak setuju dengan keputusan mahkamah tu dan kawasan uh, orang yang terakhir yang boleh menilai uh, rayuan tersebut ialah raja kita raja ni orang yang terakhir lah macam kira mahkamah rayuan kita pada hari ni lah akan tetapi bila raja cuba menghapuskan ataupun cuba Uh, meminda kuasa mahkamah asli dia ada Untuk memberikan lebih banyak kuasa kepada raja tersebut Maka Martin uh, Montesquieu rasakan Ini adalah satu petanda jelas Di mana korupsi uh, akan menjadi Korupsi uh, akan menjadi sebagai kuat dalam sistem tersebut Sebab uh, dia raja tersebut cuba Memusnahkan sistem check and balance Yang sudah dipraktikkan Uh, sejak yang um, yang check and balance yang sedia ada. Jadi um, <coughs> lagi satu uh, masalah yang mor, um, Montesquieu risau dengan sistem monarki ni ialah um, Montesquieu risaukan bahawa raja tu sendiri dia tidak Dia tidak Begitu Haa uh, Menghargai Haa uh, Nilai-nilai ataupun sumbangan yang dilakukan Oleh orang ramai Atau sebagai orang-orang Rakyat jelata Yang mana usaha tersebut dilakukan oleh mereka Untuk mengharumkan uh, Atas nama negara tersebut For the love of the country Tapi Haa uh, Raja cuba menilaikan benda tu sebagai uh, kata degradekan benda tu daripada satu satu daripada satu capaian kepada satu uh, kewajipan. Okey. Jadi itu satu masalah dia. Masalah ni apabila keraja, raja tersebut melihat benda tu sebagai satu kewajipan dan bukannya satu pencapaian dan orang tak nampak nilai uh, nilainya untuk go the extra mile untuk jadi dihargai orang kata apa hilang nilai uh, nilai signifikannya untuk buat benda tu sebab mereka cintakan kepada negara tu apabila mereka dapat bila-bila uh, dengan -bila dengar khabar dari raja tu mengatakan apa? oh kita, uh, korang memang sepatutnya buat benda ni ha uh, hilanglah nilai dia daripada oh kami menghargai semangat lah, yang dilakukan oleh tu dan kami menggalakkan lebih ramai orang untuk cuba untuk cuba menjadi seperti dia macam lain message yang di yang uh, yang uh, cuba disampaikan oleh kerajaan raja itu kerajaan itu sebut memang boleh menjatuhkan nilai eh uh, semangat orang tersebut yang sememangnya mereka cuba lakukan untuk negara itu okey uh, lagi satu kerajaan yang saya cuba sebutkan ialah uh, kerajaan tirani. Jadi kerajaan tirani ni mereka uh, macam macam kita cerita daripada tiga raja sedia ada ni ah um, kerajaan ni sememangnya ni kerajaan paling senang untuk jadi kerajaan tirani sebab dia hanya paksi yang kepada satu raja dia paksi kepada raja tersebut dan raja itu mempunyai kuasa mutlak untuk menjatuhkan sistem sistem, uh, sistem yang sedia ada, sedia ada untuk mereka menjadi uh, untuk mulakan raja punya kuasa yang mutlak um uh, tak ada prinsip dalam tu. Okay. Untuk menakik tak ada prinsip yang dikemukakan oleh uh, Montesquieu sendiri uh, jadi uh, salah satu prinsip pemerintahan yang penting dalam sistem tirani itu ialah sistem uh, ialah prinsip uh, ketak ketakutan sistem yang uh, prinsip yang di mana dia takut akan kuasanya uh, akan akan dia dijatuhkan oleh orang-orang di bawahnya Jadi dia akan melakukan apa sahaja Untuk dia Setiasa berada di uh, Di tompok permintaan itu sendiri Jadi Montesquieu merasakan sekiranya Kerajaan Tirani itu melakukan sistem pendidikan Sistem pendidikan tersebut Adalah untuk uh, Untuk uh, Menurut merosakkan sebarang nilai uh, kekitaan ataupun uh, dan lebih lebih lagi untuk a uh, mencacatkan pemikiran mereka dari segi kebolehan untuk berfikir macam uh, supaya mereka tidak ada satu cita-cita untuk menjatuhkan kuasa yang sedia ada. Um uh, dan dalam penulisan uh, Montesquieu itu sendiri uh, Montesquieu sangat Bila Montesquieu merujukkan kerajaan Tirani, dia Secara terang-terangnya merujukkan kepada kerajaan Islam Turki Ufmaniyah okay. uh, Sebab kemudiannya dia mu, dia merujuk Dalam sistemnya, dalam penulisannya bahawa Orang-orang uh, uh, Bahawa kerajaan Turki Ufmaniyah ni dia ada satu Grand Vizier sebagai Perdana Menteri yang Perdana Menteri tu akan lakukan uh, lakukan the final say, semua dia akan uh, meng, apa, menjalankan pemerintahan tu. Dan dia uh, dan dia dilantik oleh Sultan. Dan di mana Sultan tersebut uh, bak kata Montesquieu dalam penulisan ini ni uh, Sultan tersebut akan lari ke Seraglio. Seraglio ni ialah satu kawasan uh, satu tempat di mana har, apa perempuan-perempuan simpanan semua di dalamnya dan di mana sultan tersebut akan bermain dengan perempuan-perempuan tersebut dan dia tak begitu dan dia tidak mementingkan ataupun dia tidak menghiraukan apa-apa yang berlaku terhadap negara tersebut uh, dan penting sistem di, ti, uh, sistem tirani ini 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 ialah dia tidak boleh begitu terlalu percayakan tentang uh, dengan kuasa tentera itu sendiri sebab bila dia uh, bila dia terlalu percayakan kuasa tentera itu untuk melindungi dia nanti tentera itu juga akan mempunyai kuasa yang paling uh, kuat akan mempunyai kelebihan sangat sangat, sangat uh, kuat untuk menjatuhkan raja itu sendiri. Jadi raja tersebut tak tak tahu nak uh, berpaling tak ada kepada siapa lain daripada dia sendiri untuk untuk menentukan yang dia boleh stay in power dan dia boleh um, apa kata dia boleh stay in power dan jadi kaya cukup dengan um, empat empat kerajaan tadi <coughs> okay. Jadi bila Montesquieu ni, um, dia pun mendapat bahawa undang-undang yang dilaksanakan dalam um, lembaga AI ini. ni sepatutnya undang-undang yang boleh menggalakkan orang untuk have peace of mind. Artinya um, dalam sini Aristotle menekankan political liberty. Di mana liberty yang dimaksudkan yang di sini ialah kebolehan untuk mereka hidup dengan aman uh, supaya mereka tahu di mana jika mereka melakukan, uh, patuh pada undang tersebut, mereka tak sepatutnya disabitkan dengan apa-apa kesalahan. Dan ini sememangnya penting sebab uh, jika tiadanya um, pembahagian kuasa, seperti mana dicadangkan ada Aristotle akan wujud satu uh, pihak yang akan cuba mengeksploitasi um, kuasa yang sedia ada untuk menjatuhkan orang-orang lain untuk menjatuhkan orang-orang yang mereka tak suka itu sendiri dan sistem check and balance uh, pembagian kuasa ni sepatutnya ni yang digunakan untuk untuk cuba menghalang sesuatu kumpulan individu tu untuk menjadi, daripada menjadi terlalu berkuasa uh, dan kemudian ni bila bila nampak uh, orang tu cuba dari kuasa akan ada orang lain untuk cuba menghalang mereka daripada uh, mengeksploitasi kuasa mereka sendiri ataupun mengambil kuasa secara paksa. Dan penting yang di sini bila diceritakan pasal political liberty dan pembahagian kuasa ni Montesquieu menekankan serah uh, menekankan bahawa tidak sepatutnya ada orang yang sama dalam dalam mana-mana tiga uh, dalam mana-mana tiga badan ini sendiri sepatutnya ada orang yang sama dalam bidang eksekutif dan juga dalam bidang uh, apa? Legislation. Uh, bidang undang-undang. Perangkat undang-undang. Dia tak sepatutnya orang yang sama. Dan ini dah saya rasa kan ini uh, ni yang ini yang yang ini yang berlaku pada hari ini pada kebanyakan sistem demokrasi hari, pada hari ini. Di mana kerajaan uh, Orang eksekutif itu adalah juga orang legislatif yang orang dalam uh, dalam dalam uh, ahli apa badan-badan atas ni. Orang yang ada dalam parlimen mana kerajaan tu yang dalam bidang parlimen tu adalah kerajaan uh, menteri-menteri kabinet tu sini. Di mana jadi wujud satu ah uh, orang kata wujud satu uh, site di mana apa yang kita nampak pada hari ini ialah polarization di mana oh uh, apabila majoriti buat kuasa ini okey apabila majoriti menang majoriti akan pilih kuasa untuk jadi menteri kabinet semua dan ini yang saya rasa yang saya dapat daripada uh, bacaan ringkas saya ini bahawa ini yang tidak Montesquieu tak sepatutnya uh, diamalkan sebagaimana yang dicadangkan oleh Montesquieu Montesquieu berpendapat bahawa mereka yang uh, berada dalam sidang eksekutif tak sepatutnya berada dalam parlimen itu sendiri. Mereka patutnya orang yang berbeza. Okay. Ya, dan ini bukan satu masalah. Dengan adanya polarisation dalam mana-mana bidang uh, kuasa demokrasi pada hari ini, ini bukan satu benda yang sangat bahaya. Dan memang fenomena ini kita nampak secara terang-terang pada hari ini. Okay. Uh, cuba sehingga kami. Okey. Um Montesquieu juga agak uh, berpendapat bahawa kerajaan sistem kerajaan yang ada dalam kawasan tersebut didorong oleh faktor uh, iklim dan geografi. Uh, satu benda yang sangat menarik dekat yang yang cuba dikupas oleh Montesquieu ialah dia berpendapat bahawa sistem kerajaan sangat popular di kawasan di mana uh, tanahnya adalah tanah yang subur. Contohnya di kawasan-kawasan Asia. Kawasan Asia ber pada, pada pendapatnya ialah satu kawasan yang subur uh, banyak wujud pada banyak apa uh, uh, bidang tanya satu bidang aktif yang, yang agak giat dalam kawasan-kawasan tersebut -kawasan dan mana mereka pendapat mereka tidak begitu uh, berminat yang ni petani petani ni jadi bila orang uh, bila bidang petani uh, yang lebih aktif majoriti ni ialah petani lah yang petani tidak begitu uh, berminat dalam hal-hal tetap berada negara jadi mereka dengan lebih suka relanya memberi kuasa untuk diperintah kepada orang lain tanpa memerlukan banyak uh, tanpa memerlukan komitmen jadi pada itu, jadi atas sebab itu mereka tidak begitu mementingkan komitmen untuk memberikan pendapat tentang hala tujuh negara tersebut. Akan tetapi di kawasan-kawasan yang kurang subur tanahnya, uh, Montesquieu memahatikan uh, bahawa di mana kas, uh, penduduk di kawasan-kawasan yang tidak subur akan akan mempunyai apa uh, kata lebih leaning towards sistem yang ada uh, sistem republik atau sistem demokrasi itu sendiri sebab mereka ada lagi banyak komitmen mereka jadi lagi uh, mereka ada lagi banyak masa untuk uh, untuk terlibat secara langsung dalam politik dan uh, mereka menjadi lagi apa kata lebih uh, berani untuk cuba buat mana-mana itu sebab mereka sebab mereka tak rasa mereka ada apa-apa yang boleh menghalang mereka daripada um, a apa kata apa eh bila bila bagi, baginya unsur petani tu sendiri petani hanya hanya memerlukan um, a apa kata rasa selamat untuk terus bekerja di kawasan tanah mereka sebab mereka susah nak berubah satu tempat ke tempat lain compact tu kerja lain sebab mereka nak punya tanah tu jadi satu benda yang uh, dan mereka Montesquieu ni mendapat bahawa orang yang uh, memerintah di kawasan uh, orang yang orang yang uh, duduk di kawasan tanah kan subuh rata-ratanya mereka seorang yang lebih uh, orang kata lebih berani dan lebih kurang sensitif kepada benda-benda uh, pleasure and pain mereka ni uh, mereka orang yang sangat straightforward tapi orang-orang yang iklimnya lagi panas mana iklimnya lagi subur untuk pertanyaan mereka merupakan seorang yang uh, lebih risau akan pihak atasan mereka sangatlah sensitif kepada pleasure and pain dan mereka tidak begitu um, berupaya untuk um, untuk ber, apa untuk bertindak secara decisive itu pendapat Montesquieu dan saya pun tak begitu setuju dengan pendapat tersebut tapi macam saya macam saya katakan tadi um, kebolehan Montesquieu untuk cuba mengupas benda ini ialah satu saya rasa satu part uh, anjakan paradigma di mana mereka cuba lebih cuba untuk memerhati dan cuba menganalisa benda tu walaupun tak kami, walaupun saya tak begitu setuju dengan uh, pendapat ini tentang perbezaan uh, perwatakan antara orang yang kel panas dan orang yang kel sejuk tapi aa uh, kok cuba Uh, Kupasannya ialah satu benda uh, satu benda murni, satu usaha murni yang cuba dilakukan olehnya untuk menggalakkan uh, apa uh, analisa yang lebih lebih tajam tentang pemerintahan sistem politik itu sendiri. Okey. Uh, Okey, saya cuba habiskan benda ni. Okey. Um, commerce perdagangan. Um, Montesquieu juga mencadangkan bahawa undang-undang yang sepatutnya dihasilkan ialah undang-undang yang sangat pro perdagangan, sangat uh, menggalakkan perdagangan uh, antara um, antara negara. Dan Montesquieu uh, berpendapat perdagangan lebih uh, lebih mendatangkan keuntungan daripada uh, peperangan sebab baginya peperangan akan uh, memakan belanja yang banyak dan bukan saja dari segi perbelanjaan untuk pergi perang tapi akan juga perbelanjaan untuk uh, mengambil sebarang nilai-nilai mineral untuk mengambil nilai mineral di kawasan tersebut di mana kawasan tu pun dia tak biasa uh, kawasan tersebut pun jauh daripada tempat asal dia dan dan bila kita um, Perang Kita Cuba mengambil mineral daripada orang lain Kita tak cuba ada kebolehan, kita tak cuba uh, membentuk nilai-nilai kreatif Atau kita tak cuba berusaha keras Untuk membangunkan uh, Apa Industri tempatan Pada pendapat Montesquieu Dan dia merasakan bahawa uh, Industri tempatan ni sangat penting apabila Uh, jika korang ni industri terpat, industri tempatan tu tak bangun dan orang tak majulah orang tak moving towards equality dan dia juga pun mendapat bahawa uh, adalah wajar untuk orang uh, mengamalkan perdagangan uh, mengamalkan perdagangan dengan lebih mutlak ataupun lagi terbuka sekiranya wujud uh, domain in industri domestik yang sangat mantap, yang sangat uh, berdaya saing. Pendekkan um, put in the food, the family. dia tidak bersetuju untuk mengamalkan uh, really open door trading sekiranya domestik industri tempatan tidak begitu berdaya saing untuk uh, untuk cuba uh, aku kata meng, uh, amb, la, lawan ataupun untuk cuba uh, compete dengan barang-barang uh, daripada luar dan ini rasa benda itu sangat penting okay. lagi satu uh, nak cerita pasal religion sebab saya rasa uh, tadi pun saya cerita sikit macam mana religion tu uh, buku Spirit of the Lost ke, yang dihasilkan olehnya Uh, diharangkan oleh pihak Catholic Church untuk satu jangka masuk tertentu. Jadi bagi dia, uh, dia percaya akan kewujudan Tuhan, ini dia percaya kewujudan Tuhan. Akan tetapi dia tidak bersetuju bahawa uh, religion uh, religious laws be exercised on the masses. Dia tak setuju bahawa apa-apa undang dalam agama tersebut tidak sepatutnya didoktrinasikan sebagai undang-undang negara itu. Um, dia, dia mendapat bahawa uh, the country the country laws di mana undang-undang uh, negara tersebut dan di mana dia kata untuk kita mengkaji macam mana uh, sistem itu sepatutnya berfungsi, patut kaji benda-benda sekeliling ya. Uh, macam mana benda pengaruh-pengaruh sekeliling yang boleh membentuk undang-undang tersebut dia tidak begitu setuju untuk menilai uh, apa? kewujudan undang-undang itu daripada natural law iaitu natural law itu uh, ialah satu undang-undang saya -undang, lupa uh, definition natural law ni natural law satu undang-undang di mana uh, Oh, uh, di mana natural ni satu undang-undang di mana dia uh, benda tu sangat natural yang kita tak rasa, yang kita rasa pelik kalau benda tu tak jadi. Uh, okay, benda tu bukan menjadi undang-undang. Bukan macam kita macam uh, natural law mengatakan uh, macam salah tu benda natural law ialah oh kita tak patut mencuri benda tu. Uh, kita tak sepatutnya mencuri. Mencuri um, haram dalam agama dia tak begitu setuju untuk attribute apa-apa undang-undang negara tersebut kepada natural law sebab dia rasa dia ia mengekang sebarang analisa yang lebih mendalam untuk cuba uh, memberi satu tanggapan yang lebih komprehensif tentang wujud undang-undang uh, tersebut dan dia berpendapat bahawa uh, agama elemen-elemen uh, agama Dapat me mengurangkan kesan-kesan buruk pemerintahan negara tersebut. Macam contohnya paling, uh, contoh saya cerita tadi, elemen-elemen Islam tu sendiri, elemen-elemen uh, Islam yang mengamalkan, yang mementingkan kesedaran, me mengurangkan kesan-kesan buruk uh, sistem demokrasi, uh, tirani yang dikatakan olehnya sebagai sistem tirani di mana elemen agama Islam tu dapat mengurangkan keburukan sistem tirani dalam kerajaan Turki, rupanya itu sendiri. Okay. Aa, dan dia, salah satu sebab dia tak begitu setuju untuk mengamalkan, aa, untuk menegakkan prinsip-prinsip agama dalam undang-undang sebatu negara ialah aa, dia berpendapat bahawa undang-undang God's laws ataupun religious principles can be uh, are capable to be enforced by God himself without our own assistance. Maksudnya dia tak rasakan dia merasakan bahawa kita tak sepatutnya uh, bertindak sebagai agent-agent agama untuk mengam, uh, menegakkan prinsip-prinsip agama tu sendiri sebab dia rasa Tuhan tu sendiri cukup, sudah cukup berkuasa untuk berdiri dengan sendiri untuk menang, mengamalkan uh, mengamalkan apa prinsip-prinsip agama itu dan dia melalui, ada check and balance, dia ada kuasa dia sangatlah kuat untuk menghukum mana-mana orang yang tidak mengamalkan prinsip-prinsip uh, agama yang sebagaimana di prescribe oleh satu agama itu itu pendapat dia uh, dan saya pun tak nak cuba mengatakan bahawa benda saya setuju ataupun saya tak setuju um, sebab kita ada banyak cita-budut semua. Jadi saya tak nak begitu. Um, berpihak kepada siapa-siapa. Dan ah uh, pendek sekali dia merasakan bahawa ah uh, Montesquieu merasakan bahawa uh, dia menggalakkan toleransi apa? Uh, tol tolerasi, uh, toleransi beragama. Dia menggalakkan toleransi beragama. Uh, dan sebarang usaha untuk memaksa orang bertukar agama ialah satu benda yang kurang efektif dan kurang berperi, dan tidak memberi kemanusiaan. Okey. Jadi oleh itu um, Montesquieu pada kesimpulan Montesquieu ialah seorang yang um, cuba um, mem, sistem yang diperkenalkan oleh Montesquieu sistem pembagian kuasa ialah satu um, asas uh, sistem pemerintahan yang dihasilkan yang yang kita dapat lihat pada hari ini um, akan tetapi dan dia uh, akan tetapi macam saya kata tadi dalam uh, sedikit kepala saya saya rasa ramai kebanyakan negara kalau tidak semua negara yang mengamalkan pemerintahan ini tidak mengamalkan seba, uh, apa yang sepatutnya dicadangkan oleh Mutaskew iaitu orang yang berada dalam sistem eksekutif tidak sepatutnya berada dalam sistem legislatif itu sendiri. Okay. Dan Montesquieu juga memberi satu uh, pendapat uh, tidak mengap tidak tidak apa uh, menyebelahi mana-mana keraja sistem kerajaan atas sebab-sebab eh -sebab, uh, atas atas alasan uh, sebuah kerajaan itu sistem kerajaan itu boleh terbentuk melalui banyak faktor di sekelilingnya. Oleh itu, adalah tidak wajar untuk Menteri HQ untuk memberi sebarang preskripsi Oh, uh, yang kerja paling baiklah demokrasi. Yang paling baik adalah monarki. Ini saya rasa benda itu adalah satu benda yang tidak wajar tentunya. Okay, uh, oleh itu sekian saya daripada, saya pada minggu ini Atau uh, ataupun pada hari ini. Uh, oleh itu, okay, dan uh, kita akan jumpa balik dalam pembentangan yang akan datang di mana saya akan membentangkan uh, Jean Jacques sangat Ah uh, satu ahli filosofi politik yang sangat menarik. Okey, sekian daripada saya. Sekian terima kasih.